jejak jalan yang berliku membara jiwaku, memburu impian. Nampak Jun. Lihat seketika di Petronas. Bagaimana sekarang destinasi di mana sekarang ni? Oh, nampaknya perjalanan dengan perjalanan buat ketika SMPN nak isi minyak tak? Mana dia? Asing mangkil lah. Itu je SMPN. Zoom sikit. Wah. Biarpun rebah membangun sendiri, akan ku genggam. Biarpun hitam menjadi. Ya, Adun Sungai Dibung, bagaimana dengan perjalanan setakat ni? Kita rasa 87 km. Mana oi? Ha? Jalan mana? Jalan kampung. Laluan kampung sekarang ni. Lihat Itu dia. perkapan Tok Jaya sekarang ni. Dan tempat kelahiran Syung. Sosok jatuh atau gerak pandai kenderaan diubah suai, perisai bijak dan pita, tegak berdiri atau tepi yang baring terlantar. Aku menumpuk semangat berkobar-kobar, meroboh gelar kerja, mengejar genggam, menggegar tayang bergetar, ambil bermasuk menggempar lita. Naik
Tersoksi tak lihat Menuju jauh semakin jauh karena kini kemuliaan yang di depanku. Laju ku laju dan ku juga ku tuju untuk gadisku. One, two, three, let's go. Apa perasaan Cik Pematang? Saya berasa sangat puas kerana dapat melihat kehijauan dan keindahan di air terjun Matang Tok Jaya. Lihatlah. Kata hati yang tinggi semua ku junjung. Harapan. Harapan saya agar rider-rider Pinang dapat join kami pada masa akan datang. InsyaAllah. InsyaAllah. Depan tiada penghalang bagiku, dan selamatku hanya satu. Sentiasa bersedia, kemenangan pasti milik kita. Jelmaan kabus disambut, sorak semua ku kagum.